Assalamualaikum, apa khabar korang semua? Saya harap korang dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Alamin. So, hari ni saya akan buat satu video ataupun konten yang baru dekat YouTube channel ni yang saya tak pernah buat lagi sebelum ni iaitu kita bercerita sikit. <tapi>, tapi bukan cerita hantu, bukan cerita sejarah ke apa tapi cerita tentang band-band yang ada dekat dunia ni. Setiap episod saya akan cerita satu band lah. Tak adalah macam satu video tu ada 4-5 band saya akan cerita. Tak lah, saya cerita satu band, satu Episod dan untuk episod pertama dan perdana pada kali ini saya akan cerita tentang *Pierce the Veil*. Sebelum kita start video, saya just nak inform you guys yang saya stream dekat Facebook page uh, Ahmad Lukman 21. Korang boleh check dekat description box dekat bawah. So, kalau korang nak join saya stream, uh, bolehlah join. Kita borak-borak ke dekat stream tu kalau korang nak tanya something ke tentang apa-apalah. Misal contoh kan, kejap lagi kan saya cerita pasal Peace the Bill apa semua kan. Kalau ada benda yang korang tak faham ke apa kan, uh, korang boleh tanyalah dekat ruangan komen dekat bawah yang pastinya tapi kalau kau nak secara live tu ha, kau orang boleh tanya dekat saya punya Facebook page lah time saya stream tu kau orang boleh lah join nak tanya apa-apa ke, ke ataupun kau orang nak layan saya main game ke boleh tak ada masalah saya stream pada pukul 8 malam setiap hari so jomlah kalau kau orang ada masa free kan ha, jomlah join stream kalau kau tak keberatan jangan lupa like, share dan subscribe YouTube channel ni dan turn on notification jugalah supaya kau orang dapat notification bila setiap kali saya upload video di YouTube channel saya. So, without wasting any time, let's hit the story baby. Here we go. So sebelum kita start cerita kita ni kan tentang Page Deville, saya just nak bagi tahu korang yang ketika saya cerita ni saya sambil baca teks tau sebabnya teks ni agak panjang juga dan ia tidak memungkinkan saya untuk hafal ke semuanya. <laughs> dan saya pun tak ada prompter untuk baca teks ketika mata saya menghadap ke kamera. So ya. Yeah. Sorry eh kalau kau orang rasa macam Ui Luqman ni shot sendiri lah baca cerita apa semua ni Sorry eh tak ada prompter tak boleh nak tengok ke kamera Tapi tak apalah InsyaAllah nanti kalau ada modal lebih sikit Saya akan belilah prompter okay So tak apa buang masa jom kita ke cerita Tentang Pierce the Veil Pierce the Veil Peace Divine ni adalah satu American rock band dari San Diego, California, United States. Music style diorang ni is a combination of uh, post-hardcore, pop-punk, experimental, rock, emo dan metalcore. Term Mexico juga di-apply dalam band ni sebab ada bunyi-bunyi Spain dalam kebanyakan lagu diorang. Kalau korang perasan uh, dekat lagu Alahe. Karapelinia ha, Adalah nanti Saya letaklah teks Dekat bawah Saya susah nak sebut ha, Lagu tu Kalau korang dengar Dia ada nilai spin sikit Kalau korang nak Lebih ketara Dengan nilai spin dia tu kan Ada elemen spin dia tu Korang dengar yang Acoustic version Ada Sogang produce Dekat YouTube dia upload video lagu Carpenelia. <HHH> Tapi dia buat akustik punya. Nanti saya letak link dekat description box dekat bawah. Kau boleh dengar memang jelas terdengar elemen Spanish dia tu. Ha. Vic Fuentes cakap dalam interview dengan Alternative Press yang Chris Deville sentiasa mencuba untuk memasukkan sekurang-kurangnya sedikit pengaruh Latin dalam setiap lagu dia orang. Vic describe Mexico ni sebagai mix of heavy music with a little Spanish feel. Ha, gitu. Band ni ditubuhkan pada tahun 2006. Band ni ditubuhkan oleh dua bersaudara iaitu Vic dan Mike Fuentes. Sebelum penubuhan Peace The Ville ni, Vic dengan Mike adalah salah dua anggota band yang bernama Before Today yang terbentuk daripada sin punk rock di San Diego. Sebelum Tony Perry iaitu lead gitaris dia dengan Jaime Preciado iaitu bass player dia join Peace Deville, diorang berdua ni dah ada band sendiri. Tak tahu nama band diorang apa sebab saya cari tahu memang tak adalah dekat internet tu. Band diorang ni mencuba nasib dengan perform di beberapa tempat di Arizona tapi tidak mendapat sambutan yang diharapkan dan band diorang ni pun berpecah lah. Tak lama selepas itu, Tony Perry jumpa Vic dengan Mike kat sebuah kedai gitar dan Vic ajak Tony untuk jam bersama. Selepas beberapa kali jam bersama, Tony sering cerita kepada Vic dengan Mike tentang Jaime Presiado dan dia bersetuju untuk ambil Jaime Presiado sebagai basis dia Kalau kau orang terfikir macam, "Eh, kenapa senang sangat dia boleh join band together apa semua kan?" Dia memang macam itulah. Eh? Kita budak muzik ni, kalau-kalau saya lah eh. Uh, berdasarkan pengalaman Kalau jumpa kat kedai muzik Walaupun tak kenal member tu Tapi Tengah tengok member tu Macam Usha-usha gitar ke Ataupun stick drum ke apa Kita Just approach lah dekat dia Beli apa bang ha, Gitu Lepas tu dia, kita pun borak-borak -bora Apa semua Dia Eh ada band lah oh. Tak ada band lagi Just main dekat rumah je Eh jom lah main sama Gitulah lebih kurang Dia Dia sesama musician ni Dia senang nak klik ha. Sebab kita orang tak ramai Bukannya semua orang reti main muzik So kalau jumpa yang reti main muzik tu Macam cepat-cepat nak pergi kenal dengan dia sebabnya Mana tahu boleh jamming bersama ke apa kan ha, gitulah dengan dua ahli band lain iaitu Jaime Preciado dan Tony Perry Chris Davis sudah keluarkan empat studio album dan dah tua ke seluruh dunia semenjak dia orang rilis debut album uh, iaitu A Flair for the Dramatic pada tahun 2007 Album kedua diorang adalah Selfish Machine pada tahun 2010. Album ketiga diorang adalah Collide with the Sky pada tahun 2012. Dan album Collide with the Sky ni adalah album pertama diorang bersama label Fearless Record. Bersama single pertama diorang yang popular iaitu King for a Day, album Collide with the Sky muncul di nombor 12 di Billboard 200. Gempak lah tu. Album keempat dan terkini diorang adalah Miss Adventures. Dikeluarkan pada 13 Mei 2016. Sekitar beberapa tahun yang lalu tu. Uh, 4, 5, 6, 7. Eh, 6 uh, tahun yang lalu lah. So, begitulah. Uh, sedikit sebanyak lah. Latar belakang tentang Pierce the Veil. Peace Dev ni diasaskan oleh dua bersaudari iaitu Vic dengan Mike Fuentes pada tahun 2006 macam saya cakap di awal video tadi lah. Selepas bubar dari band Before Today, dua beradik ni masih lagi menulis lagu bersama dan akhirnya menghasilkan bahan yang mencukupi untuk full length album. Masih disokong oleh label diorang pada masa itu iaitu Equal Vision Record. Diorang menulis dan record semua album mereka sendiri di Seattle, Washington dengan producer diorang pada ketika itu iaitu Casey Bates. Pada 26 Jun 2007, dua beradik ni rilis album pertama dia orang iaitu A Flare for the Dramatic di bawah nama band yang baru dan yang diguna pakai sampai hari ini iaitu Pitch the Veil yang berasal daripada lagu dengan nama yang sama daripada album Before Today, A Celebration of an Ending. So, kalau korang search album A Celebration of an Ending dekat YouTube, korang akan dapat lihat lah kat situ yang ada satu lagu dalam album ni, tajuk dia Pitch The Veil. So, dia ambil nama band tu dari situlah. Album pertama dia orang iaitu A Flag For The Dramatic digambarkan sebagai campuran emo, screamo dan progressive rock. Tak lama selepas itu, The Deville ni rekrut lah ahli baru iaitu Jaime Preciado dengan Tony Perry. The Deville pun buat tour selama kurang lebih 3 bulan selepas rilis album A Flair for the Dramatic. Dia orang tour bersama dengan band lain juga termasuk A Day to Remember, Chiodos, From First to Last, Emery, All Time Low, Sleeping with Sirens, The Devil Wears Prada dan Mayday Parade. Pada November 2007, Chris Deville perform di Vans Warped Tour 2007 pada pertama kalinya dan berada di keseluruhan tour pada tahun 2008. Diorang pun perform juga di Bamboo The Left pada tahun yang sama. Headlining tour pertama diorang yang diberi nama The Delicious Tour yang berlangsung pada Oktober hingga November 2008 menampilkan Breath Carolina, Four Letter Line dan Emma Rosa. Diorang menamatkan record cycle diorang dengan tour Taste of Chaos pada tahun 2009 bersama Bring Me The Horizon, Thursday, Four Years Strong dan Cancer Bats. Sepanjang Ogos 2009, Chris DeVille mengumumkan yang diorang dah record lagu baru untuk album diorang yang seterusnya. Selepas beberapa bulan diorang menyepi dan merencanakan pengeluaran album kedua, mereka berhijrah ke Los Angeles untuk rekod album Selfish Machines dengan produser Mike Green. Album kedua Prince Devin ini dipengaruhi oleh punk music dan gabungan metal, hardcore punk dengan penulisan lagu pop music. Vokalis dan penulis lirik diorang iaitu Vic Fuentes bagi tahu tajuk itu merujuk kepada sifat manusia dan sifat seperti haiwan dalam diri kita semua yang kita cuba sembunyikan tetapi hanya perlu belajar untuk menerima. Katanya lagi, kita semua adalah mesin yang mementingkan diri sendiri dan kita semua mempunyai kecenderungan semula jadi untuk menginginkan, mencintai dan mengambil. Biasa geng orang sini memang macam gini ayat dia. the deep. Ha. Art ni berat, Mat. Selfish Machine dikeluarkan pada 21 Jun 2010 di bawah label Equal Vision Record dan berada di nombor 1 di Billboard Hit Seekers Chart. Ha. Hmm lain like macam bos. Untuk promotion album ni, Peace the perform di beberapa festival termasuk Bamboozle Live, South by Southwest, Never Say Never Festival dan Vince Warp Tour. Obviously. Peace Devi juga tak terlepas untuk menyumbangkan satu lagu dalam Punk Ghost Classic Rock Compilation yang dikeluarkan pada 27 November 2010 dengan mengcover lagu Don't Fear The Reaper dari Blue Oyster Cult. Please the band ni adalah sebahagian daripada take action tool bersama attack we attack attack. <laughs> ya Allah. <laughs> dah lama dah tak dengar nama band ni attack attack. Uh, good old time memories guys. Eh hey, gang. Nanti next video kita cerita pasal attack attack boleh tak? Kau komen dekat bawah. Kau nak tak saya cerita pasal band attack attack? Okey kita sama balik cerita. Pisnovi ini adalah sebahagian daripada Take Action Tour bersama Attack Attack yang pergi ke New Zealand dan Australia dan juga perform di Versus Tour di Jepun dengan band yang bernama Confide. Pisnovi ini juga perform di This Is a Family Tour bersama Emure, In Fear and Faith of Mice and Men dan Attack Attack yang berlangsung sehingga akhir Disember 2010. Prince Deville juga perform di Fox Theatre di Pomona sebagai surprise appearance sebagai sebahagian daripada Alternative Press Tour 2010 dengan band-band yang lain juga termasuk August Burns Red, Bring Me The Horizon, Polar Bear Club, Emma Rosa dan This Is Hell. Pada 21 November 2011, sekali lagi diorang contribute dalam album Punk Ghost Pop 4 dengan cover lagu Just The Way You Are dari Bruno Mars. Album ni memang gempak geng. Kalau yang ni kan volume 4 tu Kalau saya dengar tu yang volume 1 ke volume 2 Saya dah lupa dah Time tu 2010 Album tu memang Menarik sangat-sangat bagi saya Sebab dia ambil lagu pop Lagu mainstream Dan dia ubah lagu tu Dari segi muzik Tapi mengekalkan lagi Melodi dan uh, lirik dia Muzik tu dia ikut band tu lah Misal contoh kalau band tu punk uh, Dia ubah muzik tu jadi punk Tapi tidak larikan Dia punya melodi asal dia Asking Alexandria cover lagu Right Now Nana uh, Dari Siapa tu? Akon Attack Attack uh, Dia cover lagu I Kiss A Girl From Katy Perry Mayday they Parade Dia they cover lagu uh, In My Head Yes In My Head Dari Jason Derulo Time tu memang nice gila-gila. Saya memang suka sangat. Sebab dia orang kreatif lah. Dia ambil lagu mainstream. Dia ubah menjadi muzik dia orang. Dan dia buat cover lah. Sebenarnya dekat Malaysia ada juga album yang lebih kurang macam gitu. Yang diberi nama Satu Indipretasi. Ha, kalau korang hidup sezaman saya mungkin korang dengar kot kan. Tapi pasti dengar. Sebab album tu memang gempak gila. Semua lagu yang ada dalam album tu semua lagu Piramli. Tapi setiap band ambil satu lagu dan diolah muzik dia tu kan. Dia olah genre dia menjadi genre yang dia orang selalu main lah. Misalnya contoh kalau ada yang punk, punk. Kalau ada yang metal, metal lah. Haa gitu. Memang best gila. Dan uh, banyaklah band yang contribute dalam album satu interpretasi. Contoh macam Hujan uh, Azlan L-Type Writer ada The Rumleys, ada Subculture The Rumleys ni nice juga ah, sebab dia is a combination of uh, dia ada empat orang penyanyi ada Yuna, ada Fizi Estrella Lepas tu ada siapa tah penyanyi tilu tu. Saya lupa nama dia dan seorang lagi pun saya lupa juga nama dia tapi kalau tak salah saya dia anak kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kalau tak salah saya lah. Ha, empat orang ni The group jadi The Rumblies Dan kalau tak salah saya Ini adalah idea dari Adli Syairi Bagi korang yang tak kenal Adli Syairi ni kan ha, Korang tengok Tinker Studio Nanti korang jumpa lah muka dia <laughs> So gitulah Memang gempak gila album tu Korang kena try dengar juga Eh ya Allah Kita dah jauh dah lagi sebenarnya Tapi tak apalah Sekadar informasi lah Kepada kita semua kan So Kita pergi ke chapter yang seterusnya Pada 23 Ogos 2011, uh, Peace sign dengan Fearless Record dan pada 22 Disember 2011, diorang upload video yang menyatakan bahawasanya pada awal 2012, diorang akan masuk ke studio untuk merakam studio album yang ketiga diorang yang bertajuk Collide with the Sky. Pada 26 Disember 2011, Vic bagi tahu dalam page Facebook band Prince Devil yang diorang dah siap tulis lagu untuk album ketiga diorang yang mana dia orang start tulis lagu tu sepanjang sama dan ketika dalam tour bersama Miss May I, Woe Is Me, dan The Amity Affection sepanjang November dan Disember dan diorang pada waktu tu tengah memilih producer untuk bekerjasama dalam album ini pada tahun 2012. Pada 27 Februari 2012, diorang membuat satu posting dekat Facebook page Page The Ville yang menyatakan bahawa mereka dah pilih untuk bekerja dengan producer Dan Corneff dan Kato Kanwala di House of Loud di New Jersey pada album ketiga mereka yang akan datang. Album ketiga diorang ni mendapat pujian ramai kerana unsur-unsur progresif rocknya. Pada 17 Mei 2012, cover album dan tracklist untuk album terbaru ni telah didedahkan bersama-sama dengan announcement The Band's First Ever UK Headlining Tour, baby! <laughs> And baby tu lah, dia The Band's First Ever UK Headlining Tour gitu. Pada September 2012. 5 Jun pada tahun yang sama juga, Peach Devil keluarkan the first single dari album Collide With The Sky featuring Kelly Quinn dari Sleeping With Sirens iaitu King For A Day. Dan single kedua yang bertajuk Bulls In The Bronze dikeluarkan 3 minggu setelah rilis first single iaitu pada 26 Jun 2012. Untuk promote album ketiga diorang ni, Peace Devil perform di Vans Warped Tour sekali lagi dari 16 Jun hingga 5 Ogos 2012 dan perform di main stage buat pertama kalinya. Kelly Queen sering juga perform bersama Pis The dengan lagu King For A Day yang dia orang collect bersama lah. Pis The dengan Sleeping With Cyrus ni dia orang rapat. Kalau dia orang pergi tua, dua band ni kebanyakannya ada bersama lah dalam dalam apa tu? Dalam list of band yang perform dekat satu event gitulah lebih kurang. Dan kalau dia orang perform bersama, kalau nak main lagu King For A Day, ha, dia panggil je lah Kelly Queen gitulah. Uh, selepas Warped tour, peace deville memulakan diorang punya first ever UK headlining tour dan tiket hampir sold out. Ini gempak dia punya impact dari peace deville lah. Prince Deville mengakhiri tahun tersebut dengan muncul di nombor 33 dalam Rock Sound Magazine's Best Album of 2012 list dan juga memenangi 9 kategori dalam The Best of 2012 Riddles Pool yang dikendalikan oleh Alternative Press termasuk Best Live Band of the Year, Album of the Year dan Artist of the Year. Pada 9 Januari 2013, A Vic Fuentes bagi tahu yang dia orang dah berada dalam studio untuk menulis lagu baru bersama Tom Dini. Tom Dini adalah ex-member dari A Day to Remember. 7 Januari 2013, Pace DeVille bersama satu lagi band pop-punk yang bernama All Time Low announce yang diorang akan jadi co-headlining di Spring Fever Tour pada musim bunga 2013. Kedua-dua band tersebut tour ke seluruh Amerika Syarikat bersama-sama dengan opening mereka iaitu May Day Parade dan You Me At Six. Tour tersebut berjalan pada 11 April 2013 dan berakhir pada 12 Mei 2013. On the way tour tu dah nak berakhir, 7 Mei 2013 lebih tepatnya, Piss The rilis release music video untuk single diorang yang kedua iaitu Bulls In The Bronx. Sekadar informasi, Piss The ni juga pernah buat tour di Asia Tenggara pada bulan Februari 2013 bersama Sleeping With Sirens yang diberi nama South East Asia Tour 2013. Diorang perform di empat buah negara yang terpilih iaitu SM Sky Dome di Manila pada 16 Februari Stadium Chin Wo di Jalan Hang Jebat Kuala Lumpur di Malaysia di Malaysia pada 17 Februari untuk opening di KL ni ada The Padangs, Masaka Konspirasi dan Scarlet Heroes. Plaza Selatan Senayan di Jakarta pada 19 Februari di Atomic Fest 13 dan berakhir di Melo Yellow di Huai Kuang, Bangkok pada 20 Februari 2013. Pada 23 September 2013, PaceDevil announce plan untuk keluarkan dokumentari yang pertama diorang lah yang pastinya pada 11 November yang cerita pasal diorang punya first world tour termasuk live footage dari world tour diorang tiga music video dan konten tambahan jugalah yang pastinya. Ini yang diorang cakap tentang dokumentari ni. Our first world tour was absolutely the craziest experience of our lives. And we filmed everything! This DVD is for the fans and the fans only. Thank you for letting us travel the world and share this adventure with you. Nah like gitu. Pada 18 Oktober 2013, Pitch The Wheel launch pre-order untuk dokumentari diogang yang akan diedarkan bermula 25 November. 21 Julai 2014, Vic Fuentes dan Kelly Quinn dari Sleeping With Sirens announce a co-headlining world concert tour. Tour tu bermula pada 5 November 2014 di Fresno. Fresno ni adalah satu major city di San Joaquin Valley di California. Diorang announce the first North America Lake dengan 20 konsert yang disupport dari band Beartooth dan This Wildlife. Selepas sebulan, 22 Ogos 2014 lebih tepatnya, Pris Deville confirmkan yang second leg untuk tour diorang ni akan ke Eropah. Di antara 20 Mac hingga 11 April 2015, Pris Deville perform di konsert di Belanda, di Belgium, Sweden, Germany dan UK. Menurut Epitaph Record, semua konsert di Eropah sold out gila tak tu dia punya impact dia tu dia sepi suara boom <laughs> rancangan untuk album seterusnya iaitu Misadventures pada mulanya diumumkan pada 23 Disember 2013 ketika diorang tengah bercuti Peaceville announce yang diorang akan keluarkan album baru diorang di tahun 2014 bersama Fearless Record Ni kali kedua lah dia orang bekerjasama untuk memproduce lagu bersama Fearless Record. Dalam artikel Auckland Press, dia orang bagi tahu yang dia orang dah start menulis lagu baru bersama Tom Dini ketika dia orang tengah tua dengan Mayday Parade, You Me at Six dan All Time Low. Dia orang siapkan lagu baru dia orang selepas European Tour pada musim sejuk bersama Bring Me the Horizon pada akhir tahun 2013. Dalam interview dengan Poppy Reid dari The Music Network, Ketika Pitch Derby perform di Soundwave Festival di Australia, diorang bagi tahu yang diorang akan bekerjasama dengan Jenna McDougall dari Tonight Alive dalam satu lagu dalam album Peace the Veil yang terbaru. Pada Mei 2014, Peace the Veil start pre-production untuk record diorang yang terbaru. Pada 5 Jun 2014, Tony Perry dengan Vic Fuentes bagi tahu yang mereka berdua akan ke New Jersey untuk memulakan recording album terbaru diorang bersama producer Dan Cornaf. Pada awal chapter Misadventure Adventure tadi saya ada cakap yang dia akan rilis album pada tahun 2014 kan dalam interview dengan Alternative Press tu Vic Fantas cakap yang album yang terbaru yang dia nak produce iaitu Miss Adventure ni akan dikeluarkan pada awal tahun 2015 kenapa dia orang postpone release date untuk album Miss Adventure tu sebabnya dia ketinggalan beberapa minggu gitulah disebabkan ketinggalan beberapa minggu kerana ada beberapa lagu yang tak siap lagi dalam album ni dia orang terpaksa tunda lah tarikh ni Uh, dari awal 2015 sampailah ke Mei 2016. Lama juga tu. Mungkin uh, diorang menitik beratkan kot uh, setiap lagu yang ada dalam dalam album tu ke. Kita tak tahu kan. Tapi dia postpone lah. Sampailah Mei 2016. Album keempat diorang ni which is uh, Miss Adventures lebih cenderung ke pop dan pop punk. Pada 18 Jun 2015, Peace Deville keluarkan single pertama dari album Miss Adventures yang bertajuk The Divine Zero. Pada 18 Mac 2016, diorang announce yang album keempat Peace Deville, iaitu Miss Adventures dikeluarkan pada 13 Mei bersama Fearless Record dan keluarkan single kedua yang diberi nama Texas Is Forever pada 24 Mac 2016. Kalau masuk bab ni ni cerita kena berhati-hati sikit lah. Tapi saya cubalah eh. Cerita se... Nak cakap detail tu tak adalah detail. Tapi saya cuba cerita sebaik mungkin lah. Untuk tidak ada misleading ke apa-apa eh. Tapi kalau korang ada nak betulkan something. Korang boleh betulkan dekat orang komen. Ini yang saya jumpa dekat internet lah. Okay. Pada November 2017. Mike Fuentes dituduh meminta gambar begitu-begitu. Dan melakukan perkara yang tak sepatutnya dilakukan kepada seorang wanita. Korang faham lah eh? Arah ke mana Saya tak nak sebut detail Perkataan tu eh Korang faham, lah eh Tapi saya rasa korang dah faham kot Insiden tersebut didakwa Berlaku kira-kira sedekat Sebelum ini dalam tempoh beberapa tahun Pasangan itu didakwa memulakan hubungan di laman sosial MySpace Sebelum bertemu buat pertama kalinya di konsert Page The Ville Mike pada ketika itu berusia 24 tahun Manakala perempuan itu berusia 16 tahun Masih lagi di bawah umur yang sah di California Perempuan tu menyatakan diorang melakukan hubungan begitu-begitu selepas bertemu semula di konsert semasa world tour. Relationship diorang tu dikatakan berlarutan sehingga dia berusia 18 tahun. Tiada pertuduhan rasmi dikemukakan secara terbuka terhadap Mike Fuentes untuk dakwaan ini. Di bulan berikutnya iaitu Disember 2017, seorang lagi wanita menuduhnya meminta gambar begitu-begitu ketika dia masih lagi di bawah umur. Tapi tuduhan tu dilakukan oleh seseorang orang yang tidak diketahui identitinya kerana tertuduh menggunakan akaun Anonymous di Twitter. Perempuan ni klaim yang diorang jumpa pada pertama kali di Warped Tour pada tahun 2008 ketika perempuan ni berusia 14 tahun. Dekat situlah dia orang bertukar-tukar nombor fon. Bila perempuan ni berumur 15 tahun, Mike didakwa meminta gambar begitu-begitu dengan perempuan ni. Berdasarkan dakwaan itu, Mike Fuentes dan semua band member keluarkan statement pada akhir bulan itu dan menyatakan bahawasanya Mike Fuentes akan melepaskan kedudukan dia sebagai drummer Peace Devil untuk menumpukan sepenuh perhatian kepada kehidupan peribadinya. Sampai sekarang, tiada pertuduhan rasmi yang dikemukakan secara terbuka terhadap Mike Fuentes untuk dakwaan ini. Peace Deville announce yang mereka membatalkan plan diorang tua UK pada tahun 2018 bersama All Time Low sebab nak take a break. Pada 5 Julai 2018, Vic Fuentes post dekat social media yang Peace The tengah bekerja untuk siapkan album terbaru diorang, iaitu album kelima. Nama kita tak tahu lagi. Sebab time saya tulis teks ni memang tak ada apa-apa info lagi dari Peace The Wheel yang diorang reveal nama album ke apa, tak ada lagi lah. Nanti kalau dah ada, korang bagitahulah dekat komen. Pada Februari 2019, akaun Twitter official Peace The tweet yang diorang masih lagi bekerja untuk siapkan album terbaru diorang. Pada 13 April 2019, 2020, Page Devil payung satu video home rehearsal untuk lagu dia orang Hold On Till May di YouTube channel rasmi Page Devil berikutan pandemik COVID-19 korang boleh check lah video tu ada dekat description box dekat bawah dia punya link kalau korang nak search di korang boleh search dekat YouTube type dia Peace the Veil Hold On Till May nanti akan keluar lah suggestion yang dia orang jam melalui tak tahulah dia pakai Discord ke dia pakai Zoom ke Google Meet ke saya tak tahulah tapi dia macam ada kat atas ni Vic uh, sini Jaime bawah ni uh, Tony lepas tu bawah sekali tu ada siapa tu Mike Fuentes kat video tu korang boleh nampak yang Mike Fuentes ada bersama Peace the Veil tapi Peace the Veil tak ada cakap yang Mike dah kembali secara rasmi sebagai one of the band member ataupun tidak. Reaction Mike Fuentes time dia perform dengan ex-bandmate dia yang dulu bercampur-campur. Dengan pendengar menyatakan kebimbangan di sosial media mengenai dakwaan seksual yang menyelubunginya, dengan band Peace DeVille ni pun masih belum menangani kes ni sepenuhnya. Pada 24 Ogos 2020, vokalis Peace DeVille itu Vic Fuentes mengesahkan yang Mike Fuentes dah keluar dari Peace DeVille pada 2017 dan tidak akan dipaparkan pada album yang seterusnya. Saya tak tahulah kes uh, Mike Fuentes ni macam mana. Adakah betul ke? Salah ke? Tapi sampai sekarang tak ada tindakan lanjut yang dibuat. Tak ada dakwaan secara terbuka yang dibuat terhadap Mike Fuentes ni. Kalau Mike Fuentes betul buat benda ni, undang-undang di Amerika Syarikat perlu menjatuhkan hukuman yang setimpal lah kepada Mike Fuentes ni. Tapi kalau Mike Fuentes ni ternyata terbukti tidak melakukan perkara sebegitu, itu memang... Allahu Akbar Memang Macam mana nak cakap eh It's a nightmare lah Untuk Mike Fuentes Kesian juga ada kat dia Kalau betul dia tak buat ni eh Kalau betul dia tak buat Sebabnya Dari kes ni It cost Mike Fuentes career tau Itu besar tu Kalau benda tu tak betul Kalau Mike Fuentes ni Tidak melakukan hal-hal begitu Kesian lah ya, dekat dia Tapi kalau Betul dia yang buat Semua benda tu kan Dia minta gambar Ataupun dia Benda-benda ha, yang saya cakap tadi lah Kalau betul dia buat Mahkamah Di Amerika Syarikat Kena bagi hukuman yang setimpal lah Kepada Mike Fuentes Sebab ini Melibatkan Budak di bawah umur, bahayalah kalau benda ni berleluasa. Dan harapan saya tentang kes ni adalah semoga kes ni cepat selesai dan semoga kebenaran menyebelahi pihak yang betul lah. Saya tak nak juga kan, mentang-mentang uh, saya ni fansnya Mike Fuentes, uh, saya support Mike Fuentes, saya percaya yang Mike Fuentes tak buat benda ni. Talib juga macam tu, sebabnya kalau salah tetap salah, betul tak? kita tak boleh nak menafikan sebabnya kita mengidolakan seseorang tu. Tak baik macam tu. Tak berapa cun perangai macam tu tu. Kalau betul salah kena bagi tindakan undang-undang yang setimpal. Sebab bahaya mat. Ni budak bahomo. Lagi sekali saya cakap ni. Wuih, panjang juga eh video tentang Pace DeVille. <laughs> Begitulah cerita tentang Pace DeVille pada kali ini. Saya harap korang dapat informasi-informasi yang barulah tentang band Pace DeVille ni. Dan saya harap korang sukalah dengan konten-konten begini. Ini sebenarnya konten yang saya cuba buat untuk menemani malam-malam korang lah. Kalau korang nak tidur kan. Korang nak seseorang bercerita ketika korang on the way nak tidur tu. Ha, bolehlah buka video ni. Dan kebetulan korang minat band pula kan. Ha, kenalah ni. Kalau korang ada idea-idea lain macam cadangan-cadangan lain untuk diberikan korang boleh bagi dekat ruang komen kat bawah kod-kod korang nak bagi cadangan nak bahas band apa selepas ni ke ataupun korang nak bagi kritikan cara penyampaian saya ke korang bagilah dekat ruangan komen dekat bawah saya cuba baca dan kalau ada cadangan korang yang korang nak bahas satu band ni dan saya ada cukup bahan untuk bahaskan satu band ni saya akan buat satu video yang baru di episod yang baru ok So begitulah video saya pada kali ini Terima kasih kerana sudi hadir uh, Dan sudi mendengarkan cerita tentang Peace Theville ni Kalau korang suka dengan video ni Korang jangan lupa like uh, Korang jangan lupa share kepada kawan-kawan korang yang minat Peace Theville Ha, mana tahu dia orang nak cari tahu dengan lebih lanjut dan tapi lebih, lebih korang boleh share video ni dan jangan lupa subscribe juga channel ni untuk support channel ni untuk lebih berkembang majulah dan turn on notification supaya korang dapat notification bila setiap kali saya upload video di YouTube channel ini saya Amal Lukman saya jumpa korang di next video Assalamualaikum Bye Bye